Hai, assalamualaikum. Kembali lagi dengan YouTube channel Muhammad Aisyah. Oke, hari ini saya gembira sangat sebab main FF selalu kalah. Turun rank aku. Saya naik, turun naik. Ha, tak pun tak kisah. Oke, sekarang ni kita nak main game ular walaupun ada sedikit ni ular ke anjing ke ni apa ni, tak kisahlah. Janji dia macam dia kena lawan lah juga kan. Oh, dia kita boleh lampak semua orang main. Kita tengok sekejap. Wuih, dia okey. Kalau orang tu teranggar kita punya ekor, jadi dia akan mati. Okey, kita main sekarang. Papale, papera, pe. Ih, besar gila yang ni. Kau cuba bunuh. Wih, aku dapat. Aku dapat, guys. Papale besar gila aku bunuh. Kau janganlah ambil siap. Aku kan dah hati nak carut. Tapi itulah. Still lagi kita kena besar, Papa. Sebab kita ni... Weh, asal aku yang mati. Padahal dia yang langgar aku. Aku macam pusing kan. Tu aku masuk dalam lubang tu, tu patutnya dia yang mati. Takpelah, teman je. Tu boleh je main lama-lama. Dapat. Kita tak kisah sebab 78 kita. Bateri okey. Okey. Oh, wow. Kebar. Agak susah, guys. Dapat. Duma benci betul. Kenapa? Apa ni? Pandoh. Kita steam jadi. Asal awal-awal kita... Anjing ke rusa? Rusa. Jangan kecil tu. Oh, kena. Okay, kita tempat yang ke-6 ya, guys. Dah ambil laluan ni. Apa yang kat atas tu lah? Yang tu saat eh. Tapi kenapa saya semakin naik? Mungkin guli yang kita kutip ni. Guli ke? Nak kata makanan? Entahlah nak. Ha, aku selalu tengok Star Akizuki Free. Jadi jangan lupa subscribe Akizuki Free, okey? Sebab aku peminat dia. Kau boleh nak pergi kat rumah dia. Rumah nak pergi kafe dia. Tapi tak dapat. Okey, tak apa. Ush, kita yang kedua, guys. Mana king? Ha? Asal tak aku mati tanam. Ha, mampus kan kau? Ha. Jangan main-main, guys. Oh, kita jadi king, guys. Bapak. Ya Allah, kenapa? Kasihlah aku kekuatan, ya Allah. Tak apa. Kita kena usaha. Walaupun kita rasa mati. Terbunuh siapa? Ada pisang. Tiba pisang. Kalau orang kita kata buat orang. Kalau merah, strawberry. Ni lah masalahnya ni. Sebab aku lapar. Bila dengar makanan tu macam mesti tu. Aku benci lah kalau iklan macam ni. Okay.
Oke, kalau kau nak aku main game apa, kau boleh stay komen kat bawah. Oke? Okay? Ah, kita kejar roket. Roket dia. Kita nombor 7, guys. Kita dapat nombor 7, stay nombor 7. Okay. Bang. Aduh. Ya Allah, sesuanya. Kasihlah kekuatan. Okay. Itu macam ular. Hanya ular. Wah, ular yang janganlah jahat. Sini kau. Bau nak bunuh. Tadi dia mati ya? Carilah ular yang nuk-nuk sikit. Oi. Itu langgar orang. Itulah nasibnya. Yang tu apa tu? Ni pokip, guys. Ni ular emas. Tu pula. Bapak lah. Aku tak langgar dia. Kan aku tak langgar dia kan? Entahlah nak. Itu bukan Spiderman. Okay, sorry. Wish apa ni? Tapi kena iklan lah, marah aku. Hampir je. Aku bunuh satu orang. Wish dah naik lah. Orang yang ke-8. Ayolah. Orang yang ganas. Dia bawa apa tu? Nampak tak? Mampus. Kan kena. Hampir. Nipuk. Ngamai gila lah ular itu. Aku tak boleh fokus nak pergi mana. Aku langsung tak tahu nak pergi mana. Ini ada anjir. Ini ada anjir. Ini apa? Ini anjir. Kena. Yang tu aku rasa poip. Aduh, mak tak kena. Yes. Shut up. Okay. Shut up. Kan. Okay, kita dapat bunuh tu. Tu saya nombor 4. Oh, nak kena bunuh ke? Tak nak kan? Ni aku agak dah.
tak boleh bertindak segera. Kena berhati-hati. Berhati-hati. Kita kena berhati-hati, yes. Berhati-hati. Sama-sama menjejak mimpi. Di sini aku nak sikit. Nak juga. Pojok akhir. Apa pula ni? Kalau macam ni kita boleh tambah tau ya. Kak. Kan kena dengan kau. Ni poib lah kalau wan-wan. Aku hampir kan anggar-anggar. Jaga-jagalah otak kau tu. Anda tak percaya kah? Saya. Ha illallah. King kita dekat mana? Yuk kita pergi. Nah, tu poib. Mana? Kau lah tu mau pergi. Bangs. Awal-awal dah mati apa hal? Sakitkan hati gue. Ya, jangan menghati. Jangan mensakitkan hati gue. Jangan mensakitkan hati gue. Ya Allah, kasihlah aku kesabaran ya Allah. Okay, bismillah. Ni ada orang kawan kita terkorban. Ni poib. Poib. Kena. Lagi siapa nak kena? Lagi apa masuk lampu? Roket. Mana roket? Banyak halangan tu. Kita dapat sebab bunyi. Boom, macam tu. Kita buat O. Kita cuba buat. Alah, kita tak berapa panjang. Kita nak bunuh siapa ni? Hampir. Mencot don. Mana? Kenapa dia suka macam ni? Kan kau? Bang! Aku memang tak boleh tahan lah. Dan aku punya hati. Allah Akbar. Mana ni? Okey, kita ada ular yang sangat lanuk di sini. Nampak orang lanuk di sini. Kena dengan kau lah. Okey, kita tenangkan diri. Tenangkanlah. Mampuslah engkau. Mampuslah.
Oke, okay, lain sekali aja kita akan tutup video. Maksudnya akhirnya. Hop. Kena ek. Ek mulai mana tu? Ek. Hop. Okay, skill. Yay! Keluar tai. Kalau banyak-banyak sini. Keluar tai banyak. Okay. Mulai dari lelai. Sini lah. Ya, dapat. Ya, pandari. Cus. Pandai. Hep. Dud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 
Oke, kak. Ini apa akhirnya? Oke, sampai di situ saja video kita. Jangan lupa like, subscribe, and on notification. Ting, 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 ting. Oke, itu saja. Bye-bye. Hei, kak.